Kejayaan ini juga mencerminkan usaha kolektif dalam memperkukuh dasar fiskal, mempermudah urusan perniagaan serta mempercepatkan reformasi penyampaian perkhidmatan awam termasuk lebih seribu inisiatif di bawah reformasi kerenah birokrasi. Sebagai contoh, Indeks Persepsi Birokrasi Negara telah melonjak 22 anak tangga. Satu isyarat jelas bahawa reformasi sedang menunjukkan hasil yang nyata bukan sahaja di peringkat nasional tetapi turut diiktiraf di peringkat antarabangsa. Sejak awal pentadbirannya amat berhormat Perdana Menteri, beliau telah menegaskan bahawa kerajaan madani akan sentiasa mendengar dan terbuka kepada kritikan membina. Pendirian ini diterjemah melalui tindakan dan sebarang teguran dilihat sebagai peluang untuk menambah baik dan pencapaian hari ini adalah cerminan kepada pendekatan itu. Pejabat Perdana Menteri juga ingin menegaskan dakwaan bahawa reformasi tidak berlaku adalah tidak berasas sama sekali. Agenda reformasi kerajaan sedang berjalan dengan konsisten bukan hanya dalam sehari, bukan sekadar dalam kenyataan tetapi dalam tindakan yang berstruktur. Seperti yang telah dibentangkan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri melalui kerangka ekonomi madani, teras utama adalah untuk menaikkan siling, yakni memperkukuh kekuatan ekonomi negara dan memastikan kesejahteraan rakyat terus meningkat. Malaysia juga berjaya merekodkan pelaburan diluluskan bagi suku pertama tahun 2025 yakni sebanyak 89.8 bilion ringgit meningkat 3.7% berbanding tahun lalu meski landscape global kian mencabar. Pelaburan ini bakal menjana 1600 projek baru di seluruh negara termasuk lebih 33,000 peluang pekerjaan. Selain itu, dalam sektor mikroelektronik dan semikonduktor, Malaysia turut memperoleh 4.6 bilion ringgit potensi pelaburan dan 507 juta ringgit potensi ekspor hasil penyertaan di Semicon South East Asia 2025. Kesemua pengumuman ini adalah bukti keyakinan pelabur terhadap dasar reformasi negara. Di sebalik pencapaian ini, kerajaan turut mendengar keresahan rakyat berhubung pelaksanaan beberapa dasar baru. Perdana Menteri telah menegaskan bahawa setiap keputusan akan dibuat secara teliti dengan penglibatan menyeluruh semua pihak berkepentingan. Malaysia merupakan antara negara dengan nisbah cukai kepada KDNK paling rendah di dunia, sekitar 12%. Ini bermakna ruang penjanaan hasil masih sempit dan peluasan cukai diperlukan demi memastikan keberlanjutan fiskal negara. Namun prinsip utama kerajaan jelas beban tidak akan ditanggung oleh rakyat terbanyak. Sebaliknya hasil cukai digunakan semula untuk program yang pro rakyat termasuk 13 bilion ringgit untuk sumbangan tunai rahmah dan sumbangan asas rahmah sara yang memanfaatkan 9 juta penerima 400 juta ringgit untuk baik pulih klinik-klinik usang, lebih 600 juta ringgit untuk membaiki lebih 8000 tandas sekolah memberi manfaat kepada lebih 5 juta pelajar. Ia juga pelbagai lagi inisiatif baik untuk rakyat yang sedang dan bakal dilaksanakan kerajaan. Inilah asas sebenar pada setiap dasar kerajaan madani yakni untuk meningkatkan taraf hidup rakyat dengan pendekatan yang bertanggungjawab dan menyeluruh segala angka dan pengiktirafan ini tidak bermakna sekiranya tidak memberikan kesan langsung kepada rakyat seperti yang sering ditekankan oleh Perdana Menteri setiap kejayaan mesti membawa manfaat kepada rakyat inilah manifestasi sebenar madani bekerja bukan sekadar slogan tapi satu gerakan reformasi yang diteruskan ditambah baik dan diterjemah dalam bentuk hasil yang dapat dirasai oleh rakyat terbanyak sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh